Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Apa khabar semua? Saya Rafizah dari Rafizah Habiku Crochet. Untuk video kali ini, saya akan tunjukkan cara mengait motif yang viral sekarang ni bagi pengait di negara kita Malaysia ni. Jadi, saiznya bila siap nanti kira-kira 3.5 inci. Kalau yang ni sebab besar, besarkan sikit. Tapi pada saya lebih suka yang ni sebab dia lubang-lubang dia tidak ketara sangat yang kita boleh nampak, berbeza dengan yang saiz besar ni lah. Baiklah, kita pergi kepada persediaan kita. Okey, pastikan ada dua warna benang. Kemudian saya gunakan jarum, dua palang kosong yang sebelah sini, dua palang kosong, dan juga gunting untuk kita mulakan proses mengait kita. Jom kita teruskan. Sebelum bermula, elok saya ingatkan, pastikan kalau anda mengait lebih pada satu warna ni, kedudukan benang kita jangan dekat, biarlah dia duduk jauh. Macam saya, satu berada di sini dan satu lagi berada di sini, jauh ke belakang lah. Baik, kita mulakan dengan warna pertama, warna merah. Kait slip knot untuk simpulan, dan yang ni sedang anggap sebagai 1, tambah lagi 4. Jadi total kita ada 5 lah. 2, 3, 4, 5. Chain dan sambung. Satukan menggunakan kaedah slip stitch. Join with a slip stitch dan teruskan dengan chain 3, chain 3. Ini untuk baris pertama kita ya. Dan 2 double crochet. Teruskan dengan 2 double crochet. 1, 2. Setiap row kita akan mulakan dengan chain 3 sebagai our first double crochet. Starts with chain 3. Okay, lepas tu chain 2, dah habis 3 double crochet ni, chain 2 dan ulang saja 3 double crochet diikuti dengan chain 2. 1, 2, 3, chain 2 dan teruskan kait sampai ke hujung. Di akhir baris 1. Baris 1 hanya guna satu warna saja. One color for row 1. Dan kita akan teruskan. Kita nak only 2 chains. 2 chain saja dan bersedia dengan chain yang ketiga, benang putih, benang kedua. This is our third chain. Okay. In the center, chain 1 with white. 1 double crochet di tengah-tengah. Dia dah ada macam ni. Change to red. And then one double crochet in the stitch. Continue with the same color in the space. Okay, dengan warna sama, dua lagi double crochet dalam ruang ni. Two double crochet. Satu, dua, chain two. Ada air dua. Ulang. Kita boleh mula bekerja dari sini ke sini ya. 2 double crochet in space with red color. Then in the next stitch. Stitch berikutnya di sini. Pastikan sentiasa beringat. Biasanya kalau saya kait, saya akan tertinggal di sini. 1 double crochet with red, change color. Kita akan buat putih tengah-tengah macam yang ni dah. Ok,
stitching. Saya satu double crochet di tengah, white double crochet in the center, change color, tukar warna. Okey, nampak benang saya dah berpintar kan? Okey, jadi pusing. Kalau tak nak dia lagi melarat, pusing. Okey. One double crochet with red. Okey. Itu kedudukannya. Dan in space continue with two double crochet with red. Then chain 2 and 2 double crochet again with red color. Saya akan tunjukkan separuh-separuh saja ya untuk setiap baris ni. Kita dah ada 2 double crochet di ruang ni. Di sini satu lagi double crochet merah. Okey, bersedia tukar warna. Ambil warna putih. Dan satu double crochet putih di tengah-tengah sini. Dan teruskan cara mengait kita sampai ke hujung. Ulang saja apa yang kita dah kait tadi. Okey, sekarang saya berada di double crochet baris kedua, baris double crochet terakhir kat sini. Okey, jadi di sini kita akan tukar benang sebab di baris ni kita nak 3 double crochet warna putih. Jadi kat sini terus tukar benang. Warna putih. Okey, dan terus slip stitch di warna merah yang terakhir di sinilah. Dan chain 3. 1, 2, 3. Kita dah ada 1 kat sini kan? Kita kena ada 3. Bawa benang merah ni sama-sama kait. Biar dia bersembunyi di dalam. Okay, 2. Kita dah ada baris ketiga ni. 3 double crochet warna putih. Now chain color. Tukar warna, tukar benang. Teruskan dengan 2 double crochet. Maksudnya satu di sini dan satu di sini warna merah. 1 double crochet for the next 2 stitches. 1, 2. Okey, habis di sini double crochet kita. And 2 double crochet with red in the space. 2 double crochet warna merah dalam ruang ni. Then chain 2. Okay, 2 double crochet in space with red. Okay, kita dah penuh kan untuk bahagian space ni. Macam tadi, anda boleh bekerja. Kalau anda berada di sini, jadi kedudukan kita sekarang ni, kalau anda tak tengok diagram, kita di sini. Maknanya kita akan bekerja mengundur, boleh mula dari sini. Dari sini, boleh bawa ke belakang. Okey. Jadi, kalau gitu, kita kena teruskan dengan ni. 2 double crochet warna merah untuk 2 stitch untuk berkaitan. 1... Okey, nampak tak kesilapan yang saya buat? Saya tertinggal di sini. Itu yang saya ingatkan tadi. Kita undur balik. Kena ada 2 warna merah. 1 di sini. 1 di sebelahnya pula. Dan bersedia tukar warna. Okay, now change color. Kita kena ada berapa kalau kita undur tadi? Kita kena ada 3 warna putih double crochet. Okay, with white
3 double crochet. 1 2 3 buka warna, change color. Then 2 double crochet di sini dengan warna merah. 2 double crochet with red here. In space now, dalam ruang ni. Okay, satu lagi, sentiasalah tarik benang yang berada di dalam ni. Sebab di dalam dia ni memang longgar. Tarik tu agak-agak selesa lah. Kalau terlebih tarik, dia jadi menjurut pula kan. 2 double crochet with the same color. And then chain 2. Continue with 2 double crochet with red. Okay, and then kita akan teruskan di sini pula with red here, 1 double crochet, another one. Okay, time to chain. Tukar warna, kita kena ada 3 kan. Okay, 1 2 3 3 double crochet with white dan tukar warna. Okey, saya akan ambil separuh-separuh saja untuk setiap baris kita ni lah. Ini dah sama dengan ni. Dan anda sambung saja ke sini. Nah, berikut daripada sinilah. Kita dah ada separuh dah. Okey, kita jumpa di hujung nanti. Sekarang saya di single crochet, di double crochet terakhir untuk baris ketiga. Yang terakhir macam ni. Dan di baris keempat nanti, kita mulakan dengan warna putih. Jadi kat sini, terus tukar warna. Okay, slip stitch. Di warna putih yang terakhir ni, maknanya chain yang ketiga lah. Dan chain 2 untuk warna putih. 1 2 dan ambil yang ketiga ni warna merah, sebab double crochet nanti kita nak warna merah. Okey, jadi satu saja warna merah di sini di tengah-tengah, dan kita akan teruskan dengan warna putih. Buka untuk warna putih. Kita nak 2 untuk warna putih. 2 double crochet. We need to double crochet with white here. Okay, masa boleh tukar dah. Di sini kita perlukan 3 double crochet warna merah untuk ketiga-tiga stitch yang ada di sini. Okay, we need 3 double crochet for 3 stitches here. 1 2 3. Okay, 3 double crochet di sini. And in space, 1 more double crochet with red, then change color, 1 double crochet with white. To chain, dan kita boleh kerja secara undur. We can move backwards here. 1 warna putih dah selesai di sini untuk warna putih. Oh sorry, we must change to red for red double crochet in space. 1 red double crochet in space and continue. Kita boleh baca pula di sini, merah ni adalah
yang di sini. Dan kita kena teruskan 3 warna merah, 3 double crochet dan teruskan sampai kita ada ni. Okey, 3 double crochet. 1 2 3 double crochet, change color, change to white, 2 white double crochet, ready to change color. Okay, tukar warna, 1 double crochet with this color. Okay, nampak tak? Kita akan ulang. Kita kedudukan cerita sama dah dengan yang tengah ni. Okay, change color. Anda boleh ulang ambil bacaan dari sini, bawah ke belakang untuk kaitan di sini. Okay, kita kena ada dua putih kan. Okay, 2 double crochet, white double crochet. Now change to red. Tukar warna merah. Okey, bila anda berada di sini, ini bermakna sini, persamaan dia sini dan sini. Jadi kita baca di sini. Kena ada 3 dan sini dan 1 di dalam untuk warna merah. Okey. 3 double crochet in the next 3 stitches. 1 2 3. Okey, dan di sini satu lagi double crochet dalam ruang ni. Warna merah. One double crochet with red. Okay, sorry, we have to change our color here. Tukar warna di sini. One white double crochet. Continue with two chains. One double crochet, white double crochet. Okay, change color for one double crochet with red in space. 3 double crochet berikutnya. 1 2 3. Now change to white. Tukar pada putih. Ingat lagi kita perlu ada 2 putih. 2 double crochet here with white. 1 2. Now change to red. Tukar ke merah. Merah kena ada 1 double crochet di tengah-tengah. Okay, change to white. Okey, saya dah berada separuh. Okey, jadi teruskan kaitan anda separuh lagi untuk baris yang keempat. Ambil warna putih. Tukar warna. Double crochet terakhir saya di sini, warna putih ni. Jangan habiskan. Okey, 1 kat situ. Dan di baris 5 nanti kita perlu 3 double crochet warna merah. Jadi tukar siap-siap di sini. Cuba saja. Chain 3. And 2 more double crochet with the same color. 1 2 kat sini. Okay, so we have 3 double crochet now. Okay, change to white color. 2 double crochet with this color. 1 2
change to red now. 3 double crochet with red, 1 double crochet for the next 3 stitches, 1 double crochet untuk 3 kaitan seterusnya lah. Okay, now change to white again. We need 1 double crochet here. 1 double crochet saja di sini. And 2 double crochet in the space. 2 double crochet dalam ruang. 1 2 Then chain 2, tali air 2. Okey, boleh kerja mengundur lah. Kita go stand. Chain 2. Double crochet 2. Okey, dah habis di sini. Satu lagi double crochet di sini, di situ. Okay, ready to tukar warna. Change to red now. Kita kena ada 3 merah macam ni. 3 double crochet for the red. Okay, change color. We need 2 double crochet. 1 2 And here 3 double crochet with red color. 1 2 3 Okay, change to white. Okay, with white, 2 double crochet. 1 2 Change to red. Okay, berapa banyak kita kena letak merah ni? Sini kedudukan kita kan? 3 3 double crochet with red. 1 2 3 Change color, tukar warna. 1 double crochet, white double crochet, and 2 more double crochet in space with white. 2 double crochet warna putih dalam ruang ni. Tali air 2, chain 2. Continue 2 double crochet with the same color. 1 2 Okay, settle dah sini. 1 double crochet here. Change color, change to red. 3 double crochet. 1 2 3 Tukar warna lagi. Change to white. 2 double crochet with this color. 1 2 Change to red. Tukar ke merah. Kena ada berapa? Ingat lagi tak? Kena ada 3 kan? 1 3 double crochet for this color. 1 2 Okay, saya sampai ke separuh daripada baris ke 5 kita lah. Dan teruskan kerja, kait saja, ulang kait sampai ke hujung sini. Hujung baris 5.
Okey, sekarang hampir ke penutup baris 5. Macam mana boleh nampak? Ini double crochet terakhir saya untuk warna merah. Saya dah siap-siap dah warna putih ni kat sini. Macam kat sini, kena ada dua putih kan? Double crochet dua warna putih. Jadi sama juga di sini, di sebelah merah yang tengah ni. Masukkan dua double crochet putih. Kita ada dua kaitan lagi yang tak bersambung kan? Okey, satu, dua. Okey, siapkan yang kedua. Okey, dan boleh potong benang. Terus buat sambungan lah. Okey, saya habiskan sampai sini. Okey, inilah lebih kurang corak viral kita. Okey, kita bagi dia jumpa adik-adik dia ya. Okey. Kalau anda nak tahu, ini kali ketiga saya shoot untuk video ni. Subhanallah. Putih rasanya. Okey. Macam yang anda nampak, saya sebesar yang ni. Okay, dan saiz kecilnya cantik kan kalau kita cantumkan. Okay, lebih kurang macam tu lah. Okay, lebih kurang macam ni lah. Bila siap, dah kait banyak-banyak, nanti kita boleh sambung kan. Okay, jadi harapan saya anda semua dapat dapat buatlah corak viral kita ni. Sampai situ, sekian, terima kasih. Jumpa untuk video seterusnya. Assalamualaikum.